أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم الأرواح أزواجه وذرياته وأصحابه والتابعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ولأصحاب الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبه نستغفره. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. ثم أما بعد. Hadirin muslimin dan muslimat, tuan-tuan, puan-puan serta anak-anak pelajar yang dirahmati Allah dan dikasihi sekalian. Alhamdulillah wa syukrulillah. Pertama-tamanya sama-sama kita sentiasa mengucapkan dan memanjatkan puji serta syukur yang semulia-mulianya kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat-nikmat kurniaan Allah yang berpanjangan dilimpahkan ya kepada kita bersama dengan berbagai-bagai bentuk nikmat, dan nikmat-nikmat itu sewajarnya disyukuri oleh kita. Dan di antara cara bersyukur adalah dengan kita ini menggunakan segala nikmat yang diberikan Allah itu dengan cara yang betul, sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah, yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ya, pada malam ini kita dapat bersama lagi untuk kita menyambung lagi perbincangan kita di dalam mentadabbur ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Baik, kita masih bincang di dalam mentadabbur ayat-ayat Allah dalam surah Al-Baqarah, sambungan ayat 174 ya. 174 hingga 176 insya-Allah. Qala Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Sadaqallahul azim. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan, juga memberi erti meminda atau mengubah apa-apa keterangan kitab suci yang telah diturunkan oleh Allah dan membeli dengannya keuntungan dunia yang sedikit faedahnya, mereka itu tidak mengisi dalam perut mereka selain dari api neraka. Dan Allah tidak akan berkata-kata kepada mereka pada hari kiamat, dan ia yakni Allah tidak membersihkan mereka dari dosa, dan mereka pula akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Mereka itulah orang-orang yang membeli kesesatan dengan meninggalkan petunjuk yakni agama Allah, dan membeli azab seksa neraka dengan meninggalkan keampunan Tuhan. Maka sungguh ajaib kesanggupan mereka menanggung seksa api neraka itu. Segala balasan yang buruk itu adalah dengan sebab Allah telah menurunkan kitab dengan mengandungi kebenaran, tetapi mereka berselisih padanya. Dan sesungguhnya orang-orang yang berselisihan mengenai kebenaran kitab itu, sebenarnya mereka adalah dalam keadaan berpecah belah yang jauh dari mendapat petunjuk hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Imam At-Tabari meriwayatkan daripada Ikrimah dan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhum bahawa ayat ini, yakni ayat 174, dan begitu juga di dalam surah yang lain, surah Ali Imran, ayat yang seumpamanya adalah diturunkan berkaitan dengan orang-orang Yahudi, ya. Di mana Imam Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma menyatakan, ayat ini diturunkan kepada pemimpin-pemimpin Yahudi dan juga ulama-ulama mereka, yakni pendeta-pendeta, orang alim di kalangan orang-orang Yahudi, yang mana mereka sebelum kedatangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sebelum turunnya Al-Quran, mereka ini adalah golongan yang mempunyai kedudukan. Mereka diberikan berbagai-bagai kelebihan, diberikan hadiah oleh orang-orang, oleh kaum mereka. Apabila Allah Subhanahu wa ta'ala membangkitkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan daripada keturunan mereka, yakni bukan daripada kalangan orang-orang Yahudi, mereka takut kedudukan mereka, kepentingan mereka, keuntungan duniawi yang selama ini mereka dapat itu akan hilang daripada mereka. Ini dari kalangan pemimpin dan dari kalangan sebahagian besar ulama-ulama mereka. Takut begitu. Takut hilang kepentingan-kepentingan duniawi. Maka mereka dengan sengaja telah mengubah ataupun menyembunyikan sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itulah nabi akhir zaman yang sebenarnya ada disebut di dalam kitab Taurat yang diturunkan Allah kepada Nabi Musa alaihi salam. Lalu mereka menyatakan tak ada dalam kitab Taurat ini, tidak ada disebut pun tentang Nabi Muhammad dan seumpamanya. Ini adalah pembohongan yang sengaja dilakukan oleh mereka. Kenapa? Kerana mereka takut kehilangan kepentingan duniawi yang selama ini mereka perolehi. Baik.
Itu sebab turun ayat 174 yang kita baca tadi. Ayat-ayat yang kita baca ini sebenarnya adalah ayat-ayat yang masih menceritakan ataupun bagaimana Al-Quran telah mendedahkan kepada kita pendirian golongan Ahlul Kitab dari kalangan Yahudi secara khususnya terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan terhadap kebenaran Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi. Di mana dalam ayat yang lalu yang telah kita baca sebelum ini, bagaimana Allah Ta'ala telah menyebut tentang sikap orang-orang Yahudi Bani Israel ini, antaranya yang mana Allah Ta'ala mendedahkan, kalau kita lihat dalam ayat 170 dahulu, ya, Allah Ta'ala menyatakan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina 'alaihi aba'ana. Dan apabila dikatakan kepada mereka, ikutlah oleh kamu akan apa yang diturunkan oleh Allah, yakni ikutlah Al-Quran, lalu mereka itu berkata, bal nattabi'u ma alfaina 'alaihi aba'ana, bahkan kami ini mengikut apa yang kami terima daripada datuk nenek moyang kami. Jadi mereka ini tetap juga nak berpegang dengan pegangan dengan agama datuk nenek moyang mereka, walaupun kata Allah, awalau kana aba'uhum la ya'qiluna syai'an wa la yahtadun, walaupun datuk bapa-bapa ataupun datuk nenek mereka itu tidak mengetahui apa pun dan tidak mendapat petunjuk. Ini adalah kedegilan orang-orang Yahudi yang tidak mahu menerima kebenaran pengutusan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi akhir zaman, dan begitu juga mereka juga tidak mahu beriman dengan Al-Quran. Begitu juga Allah Ta'ala menyebut dalam ayat yang sebelum ini tentang tindakan orang-orang Yahudi yang menghalalkan makanan-makanan yang diharamkan oleh Allah, ataupun mengharamkan makanan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam ayat-ayat yang kita baca pada malam ini, Allah Subhanahu wa taala menceritakan pula bagaimana orang-orang Yahudi ini di antara kekejian sifat yang ada pada orang-orang Yahudi, iaitulah mereka menyembunyikan apa yang telah diturunkan oleh Allah yang terkandung dalam kitab Taurat, yang mereka mendakwa mereka ini beriman dengan kitab Taurat yang mereka terima warisan daripada Nabi Musa alaihi salam. Sebenarnya dalam kitab itu ada diceritakan tentang sifat-sifat Nabi Rasul akhir zaman, tetapi mereka sengaja menyembunyikannya ataupun mereka mengubahnya. Mereka mengubah ayat-ayat tersebut sehingga ayat-ayat itu tidak terarah kepada kepribadian yang ada pada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan setakat mereka ni, jadi Allah Ta'ala mendedahkan dalam ayat tadi, mereka menyembunyikan, kemudian wa yashtaruna bihi thamanan qalila, dan mereka menjualnya. Yani mereka ini menjual, dengan maksud yashtaru ini menjual ataupun membeli. Yashtaru ini boleh dikatakan berjual beli ataupun membeli kebenaran itu. Mereka sanggup menyembunyikan kebenaran, dan Allah Ta'ala menyifatkan perbuatan itu seperti mereka ini membeli suatu pembohongan dengan menjual kebenaran. Mereka sanggup gadaikan kebenaran. Kenapa? Kerana mereka pentingkan nikmat duniawi, mementingkan suatu nikmat duniawi yang sedikit. Baik, kalau kita merujuk di dalam beberapa hadis, beberapa hadis yang menceritakan tentang bagaimana sebenarnya sifat-sifat
yang mulia yang ada pada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebenarnya ada disebut dalam kitab Taurat. Diriwayatkan bahawa Abdul Aziz bin Abi Salamah bercerita kepada kami dari putera Hilal, dari Atha bin Yasar, dari Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma, bahawasanya ayat ini terdapat di dalam Al-Quran. Wahai Nabi, sesungguhnya kami mengutusmu sebagai saksi dan pemberi khabar gembira dan pemberi peringatan. Ya, dalam Quran memang ada ayat-ayat yang menyebut bahawa Nabi ini diutuskan Allah syahidan, sebagai saksi, wa mubashiran, dan sebagai pemberi kabar gembira, wa nadhira, dan sebagai pemberi peringatan. Dan diceritakan oleh Sayyidina Amr bin Al-As radhiyallahu Sayyidina Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma, bahawa Allah Ta'ala juga berfirman di dalam Taurat, wahai Nabi, sesungguhnya aku mengutusmu sebagai saksi, pemberi kabar gembira dan pemberi peringatan, serta penjaga umat. Kamu adalah hamba dan rasulku. Aku memberi nama kamu Al-Mutawakkil, yakni orang yang bertawakal, tidak berperangai buruk dan tidak pula kasar, tidak berteriak-teriak di pasar, tidak menolak keburukan dengan keburukan, tetapi memaafkan dan mengampuni. Allah tidak akan mematikannya sehingga ia menegakkan agama yang bengkok dengan risalah yang dibawanya, agar mereka mengucapkan la ilaha illallah, yakni tidak ada Tuhan melainkan Allah, yang dengan kalimat tauhid itu Allah membukakan mata yang buta, telinga yang tuli dan hati yang tertutup. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Jadi tuan-tuan, ini sebahagian kandungan kitab Taurat yang menceritakan sifat Nabi Rasul akhir zaman, iaitulah sifat junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disebut tadi, iaitulah sebagai saksi. Ya. Nabi juga adalah pemberi khabar gembira. Nabi juga adalah pemberi peringatan. Nabi juga adalah disebut penjaga ummah, hamba dan rasulku. Dia adalah seorang yang mutawakkil, seorang yang tinggi tawakalnya kepada Allah, yang tidak berperangai buruk. Dan Nabi ini memang, tuan-tuan, kita tahu terkenal dengan seorang yang berakhlak dengan akhlak yang mulia, seorang yang amanah, sehingga Nabi digelar dengan Al-Amin. Ya. Tidak menolak keburukan dengan keburukan, tetapi memaafkan dan mengampuni. Ini ternyata berlaku. Ya, ketika mana antaranya kemuncaknya peristiwa Fathu Makkah. Ya. Masa Nabi duduk di Makkah, semasa awal dakwah Islam, macam-macam tekanan, macam-macam siksaan, macam-macam tuhmahan, penghinaan, cacian yang dilemparkan kepada Nabi dan kepada para sahabat. Kemudian Nabi berhijrah ke Madinah. Kemudian Nabi datang balik pada tahun yang ke-7, yang ke-8 hijrah, tuan-tuan, berjaya menguasai Mekah. Orang-orang Mekah ni dah takut dah. Dah menggeletar dah orang Mekah. Dia kata, oh tak tahulah kita ni Muhammad akan ambil tindakan apa ke atas kita ni. Dulu kita buat macam-macam kepada dia dah. Tetapi apa yang Nabi buat kepada penduduk Mekah? Nabi memaafkan. Nabi memaafkan mereka. Maka dengan sebab itulah kalau kita baca dalam surah An-Nasr, Allah Ta'ala menceritakan wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dengan sebab sifat kemaafan yang begitu tinggi ditunjukkan oleh Nabi, orang-orang Mekah ni pakat masuk Islam beramai-ramai, berbondong-bondong masuk ke dalam agama Islam. Baik, ini sifat-sifat Nabi yang disebut dalam kitab Taurat.
Begitu juga ya, dalam satu riwayat yang lain, Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu berkata dalam riwayat yang lainnya, ketika Nabi SAW duduk bersama-sama sahabat Muhajirin dan Ansar, tiba-tiba datang rombongan orang-orang Yahudi. Datang satu kumpulan orang Yahudi datang mendekati Nabi. Lalu berkata, "Wahai Muhammad, kami akan bertanya kepadamu kalimah-kalimah yang telah diberikan Allah kepada Nabi Musa alaihissalam, yang tidak diberikan kecuali kepada nabi-nabi utusan Allah atau kepada malaikat muqarrabin." Orang Yahudi kata, kami datang nak tanya padamu, hai Muhammad, beberapa soalan yang mana perkara ni hanya diketahui oleh Nabi Musa atau oleh malaikat Allah yang mulia. Ni kata mereka. Ini kerana mereka mengetahui perkara ini. Lalu kata Nabi, silakan bertanya. Nabi kata, silakan, tanyalah, nak tanya. Lalu mereka berkata, terangkan kepada kami tentang sembahyang 5 waktu yang diwajibkan Allah atas umat. Cuba kamu ceritalah tentang sembahyang 5 waktu yang Allah Ta'ala fardukan kepada umat Islam, kepada umat Nabi Muhammad. Lalu Nabi SAW pun berkata, adapun sembahyang zuhur, jika tergelincir matahari, bertasbih segala sesuatu kepada Tuhannya. Waktu tu kata Nabi, waktu zuhur ni, semua makhluk, semua benda yang ada atas muka bumi ini bertasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun sembahyang asar, maka itulah waktu saat Nabi Adam memakan buah khuldi, buah larangan di dalam syurga. Adapun sembahyang maghrib, maka itulah saatnya Allah memberi taubat, yakni menerima taubat Nabi Adam alaihi salam. Ini benda yang dalam Quran pun tak ada cerita lah. Tapi Nabi menceritakan bahawa ini adalah rahsia yang hanya diberitahu kepada Nabi Musa dan kepada para malaikat. Kemudian Nabi menyatakan lagi, adapun sembahyang maghrib, maka itulah saatnya Allah memberi taubat, yakni menerima taubat Nabi Adam alaihi salam. Maka setiap mukmin yang sembahyang maghrib dengan ikhlas lalu memohon sesuatu pada Allah, pasti diterimanya. Adapun sembahyang isya, itulah sembahyang yang telah dikerjakan oleh para rasul sebelumku. Adapun sembahyang fajar, yakni sembahyang subuh, maka kerana matahari bila terbit, terbitnya di antara 2 tanduk syaitan, dan waktu itu sujudlah setiap orang kafir. Lalu mereka ni, rombongan Yahudi ni bila dengar Nabi sebut begitu, mereka berkata, benar Muhammad, betul, apa yang kamu ceritakan itu adalah satu perkara yang benar. Sebab mereka diberitahu oleh pendeta-pendeta mereka. Sebab sebahagiannya mereka tahu sebenarnya, mereka tahu kandungan kitab Taurat, mengetahui tentang sifat-sifat Nabi. Bahkan kita akan sebut juga nanti tentang sebenarnya dalam kitab Taurat pun ada diceritakan sifat sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka berkata, benar kamu wahai Muhammad. Lalu mereka ni bertanya lagi, maka apakah pahala orang yang bersembahyang itu? Jawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jagalah waktu-waktu sembahyang yang pertengahan, yakni sembahyang yang pertengahan ni kalau kita tengok dalam Al-Quran, itulah sembahyang asar. Maka tiada seorang mukmin yang mengerjakan sembahyang 40 hari dalam berjamaah, melainkan diberi oleh Allah 2 kebebasan. Kebebasan dari neraka dan kebebasan dari nifak, yakni sifat munafik. Maka orang-orang Yahudi itu berkata, benar engkau wahai Muhammad. Tengok, mereka mengakui. Maknanya apa yang Nabi cerita itu, Nabi sebut tu, ada disebut di dalam kitab Taurat yang diberitahu oleh pendeta-pendeta mereka kepada orang-orang Yahudi.
Baik, ini tentang sebahagian diceritakan bagaimana inilah yang dimaksudkan oleh Allah dalam ayat yang kita baca tadi, iaitulah orang-orang yang menyembunyikan apa yang diturunkan oleh Allah di dalam kitab, ini di dalam kitab Taurat, iaitulah antaranya tentang sifat-sifat yang ada pada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada riwayat yang ketiga yang suka saya sebut pada malam ini, iaitulah di mana Imam Abu Dawud mengatakan, telah menceritakan kepada kami Umar ibnu Hafs ibnu Amr ad-Darir, telah menceritakan kepada kami Hammad ibnu Salamah, bahawa Sa'id ibnu Iyas al-Jariri telah menceritakan kepada mereka dari Abdullah ibnu Syaqiq al-Uqaili, dari Al-Aqra', yakni muazzin kepada Khalifah Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an, yang menceritakan bahawa Khalifah Umar menyuruhku untuk memanggil seorang padri. Ini riwayat melalui Ibnu Syaqiq al-Uqaili, dia merupakan muazzin Sayyidina Umar al-Khattab. Satu hari kata Ibnu Syaqiq ini, Sayyidina Umar suruh aku panggil seorang padri. Lalu datanglah padri itu. Lalu Sayyidina Umar bertanya kepadanya, apakah kamu mendapati diriku dalam kitabmu? Ada ke tidak aku ni disebut di dalam kitab Taurat atau di dalam kitab Injil yang diturunkan Allah kepadamu? Ada tak Allah Ta'ala sebut tentang aku dalam kitab? Kitab, kalau tengok Al-Padri ini maksud adalah kitab Injil lah, yang diturunkan kepada Nabi Isa AS. Apa jawab Padri itu? Padri itu menjawab, ya ada. Padri kata, ya ada. Umar bertanya, bagaimanakah engkau mendapati diriku? Jadi dalam Injil itu apa yang disebut tentang aku? Padri itu menjawab, saya mendapati dirimu bagaikan tanduk. Kamu ni macam tanduk. Maka Umar mengangkat cemetinya seraya bertanya, tanduk apakah yang kamu maksudkan? Apa maksud? Aku ni bagaikan tanduk. Padri itu menjawab, yakni tanduk besi amir pemerintah yang keras. Kamu adalah seorang pemerintah yang tegas, dia kata. Tanduk ni menunjukkan seperti ketegasan. Ini dia adalah seorang pemerintah yang keras. Sayyidina Umar bertanya lagi, bagaimanakah kamu dapati orang yang orang lepasku macam mana pula? Yang disebut dalam kitab Injil. Padri menjawab, saya mendapatinya sebagai khalifah yang saleh. Hanya dia lebih mementingkan kaum kerabatnya, yakni untuk menduduki jawatan pembantu-pembantu khalifah. Umar berkata, semoga Allah merahmati Uthman sebanyak 3 kali. Kalau kita baca sejarah Sayyidina Uthman, tuan-tuan, memang antara kelemahan yang berlaku di zaman pemerintahannya iaitulah dia melantik menteri-menteri dia ramai dari kalangan ahli keluarga dia. Ini adalah kelemahan. Jadi ada disebut, diceritakan dalam kitab Injil. Maka Sayyidina Umar kata, semoga Allah merahmati Uthman sebanyak 3 kali. Umar bertanya lagi, bagaimanakah engkau mendapati orang yang selepasnya? Padri menjawab, saya dapati dia besi berkarat. Lepas ada Uthman, siapa tuan-tuan? Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Apa maksud besi berkarat ini? Maka Umar meletakkan tangannya di atas kepalanya dan berkata, aduhai celakanya, aduhai celakanya. Padri itu berkata, wahai Amirul Mukminin, sesungguhnya dia adalah khalifah yang saleh. Khalifah yang keempat ni dia adalah seorang khalifah yang baik, yang saleh. Cuma dia diangkat menjadi khalifah dalam situasi atau dalam keadaan yang kacau, di mana pedang telah terhunus dan darah ditumpahkan. Sebab zaman Sayyidina Ali naik jadi khalifah,
Zaman itu telah berlaku fitnah di kalangan umat Islam sendiri, sehingga berlakunya beberapa siri peperangan, antaranya peperangan Jamal, peperangan Siffin, yang telah mengorbankan yang begitu ramai juga di kalangan sahabat-sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Jadi tuan-tuan, sifat-sifat ini kalau kita lihat diceritakan oleh padri itu sesuai dengan apa sifat yang ada pada Sayyidina Umarnya, Sayyidina Uthmannya, Sayyidina Ali dan seumpama mereka. Ya, dan begitulah juga sebenarnya ada diceritakan dalam riwayat-riwayat yang lain bahawa sama ada dalam kitab Taurat atau kitab Injil menceritakan tentang sifat Nabi dan juga sifat sahabat-sahabat, yakni orang-orang yang berada di sekeliling Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, kita mungkin biasa mendengar kisah ni bila sekarang ni pun orang mula mengadakan ceramah Maulidur Rasul lah, akan menceritakan sejarah kehidupan Nabi. Kita mungkin pernah mendengar kisah bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengikuti bapa saudaranya Abu Talib dalam satu rombongan perniagaan. Ya. Sampai satu tempat berdekatan dengan satu gereja. Dalam gereja itu ada seorang padri yang bernama Buhaira. Ini riwayat diceritakan. Buhaira ni dia biasa duduk tengok melalui, kita kata, menara gerejanya itu, kafilah-kafilah dagang yang lalu, tapi tidak menarik perhatian dia. Tapi satu hari dia tertarik dengan kafilah yang singgah tidak jauh daripada gerejanya itu, iaitulah kafilah yang dipimpin oleh Abu Talib ini. Iaitulah bagaimana sentiasa ada awan mendung yang menaungi kafilah ini. Dan dia sebagai seorang padri, dia mengetahui melalui ilmu dia dalam kitab Taurat, dalam Injil dan seumpamanya, bahawa itu adalah alamat dalam rombongan itu ada seseorang yang sangat istimewa, iaitulah seorang Nabi ataupun Rasul ada bersama-sama di dalam rombongan tersebut. Lalu Buhaira ni jemput rombongan ni datang ke kawasan gereja dia. Dan dia bertanya kepada Abu Talib, kepada Abu Talib, dalam rombongan kamu ni siapakah yang dulunya tak pernah datang tapi hari ini dia ikut serta rombongan kamu? Sebab sebelum ni tidak ada benda-benda yang pelik macam tu dia lihat. Maka dia kata, oh, ada seorang ni anak aku. Dia sebut Nabi ni sebagai anak dia lah. Sebab Nabi itu sudah menjadi seorang anak yatim piatu lah. Jadi itulah ditunjukkan kepada Nabi. Lalu Buhaira ni dia minta izin untuk melihat dan memeriksa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara yang diperiksa, dia buka baju Nabi dan dilihat tanda di belakang Nabi antara dua belikat yang biasa kita dengar disebut sebagai khatam nubuwah, tanda kenabian. Yang ada beberapa riwayat kata ada daging yang timbul dan seumpamanya yang ada di belakang Nabi. Dan dia melihat, dia buka, dia tengok tanda tu, dan dia menyatakan, wahai Abu Talib, kamu bawa budak ini balik semula ke Mekah. Kerana kalau dia dijumpai oleh orang-orang Yahudi, pasti orang-orang Yahudi akan membunuh dia. Maknanya mereka, kita lihat bagaimana padri Kristian dalam kisah Buhaira ini, dia mengetahui, dia tahu tanda-tanda yang Allah Ta'ala tunjuk yang ada pada Nabi Rasul akhir zaman ini. Ini semua adalah kita sebut ilmu-ilmu yang ada pada mereka. Tetapi bagaimana dalam ayat ini Allah Ta'ala menceritakan mereka sanggup menyembunyikan kenyataan-kenyataan tersebut dengan menjualnya dengan harga dunia yang sedikit. Ini khianatnya orang Yahudi kepada Islam, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah Ta'ala menyatakan dalam ayat tadi, ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Mereka itu
Kata Allah, mereka itu tidak mengisi dalam perut mereka selain dari api neraka. Yakni keuntungan duniawi yang mereka perolehi, yang mereka nak tadi, dengan menyembunyikan kebenaran sebab mereka ni nak jaga kedudukan mereka. Selama ni mereka dihormati, ya, kata-kata mereka itu diikut, didengari oleh orang-orang Yahudi. Bahkan orang-orang Yahudi ini memberi macam-macam hadiah, macam-macam pemberian duniawi kepada pendeta-pendeta, kepada pembesar-pembesar mereka. Jadi mereka ni mengambil keuntungan duniawi itu, maka kata Allah, itu semua menjadi sebab untuk mereka itu kelak akan dibakar di dalam api neraka, di dalam azab yang pedih. Apa yang mereka makan itu menjadi sebab untuk mereka itu akan diazab di dalam neraka. Dan Allah Ta'ala menyatakan, wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah, dan Allah tidak akan berkata-kata kepada mereka pada hari kiamat. Ini adalah sebagai menggambarkan betapa Allah Ta'ala tersangat murka ke atas mereka, sehingga golongan ni Allah Ta'ala sebut, Allah Ta'ala tidak akan berkata-kata kepada mereka pada hari kiamat. Dan ia, yakni Allah tidak membersihkan mereka dari dosa. Dosa mereka itu tidak terampun, tidak diampunkan selama-lamanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walahum azabun alim, dan mereka pula akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Ini Allah Ta'ala gabungkan tu tak? Ada beberapa hukuman daripada Allah. Yang pertamanya adalah kemurkaan. Dibayangkan melalui Allah Ta'ala tidak berkata-kata kepada mereka. Sebab kita tahu tuan-tuan dia, kalau ahli syurga, salamun qawlan min rabbir rahim. Ahli syurga ini akan diucapkan salam sejahtera daripada Allah. Ucapan salam sejahtera daripada Allah kepada penghuni syurga. Tapi golongan ini, wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah. Allah Ta'ala tak mahu berkata-kata kepada mereka. Tidak akan berkata-kata. Begitu juga mereka ini, wala yuzakkihim, tidak akan diampunkan dosa-dosa mereka. Walahum azabun alim, bagi mereka seksa yang tidak terperi sakitnya. Kemudian Allah Ta'ala menyebut dalam ayat 175, mereka itulah orang-orang yang membeli kesesatan dengan meninggalkan petunjuk agama Allah. Ulaika alladzina ishtarawud dalalata bil huda wal azaba bil maghfirah. Mereka ini membeli kesesatan dengan meninggalkan petunjuk. Yakni mereka jual petunjuk untuk dapatkan kesesatan. Sepatutnya kita ini tinggalkan kesesatan untuk dapat petunjuk. Ini tidak terbalik. Mereka rela menjual petunjuk untuk mereka ini mengambil kesesatan. Kenapa? Yang sesat tadi memberikan keuntungan duniawi yang sedikit kepada mereka. Tuan-tuan, kita ni jangan ikut perangai Yahudi. Ya, jangan kita ni ikut perangai Yahudi, iaitulah kerana nak dunia, kita ni sanggup membelakangi hukum halal haram dan seumpamanya. Sanggup buat perkara yang tak sepatutnya. Sanggup makan rasuah, sanggup pecah amanah, sanggup itu dan ini. Tak? Macam sehari dua ni orang duk bercakap buat apa tu? Apa scammer tu apa? Makau scammer tu tuan-tuan, macam mana dia boleh lulus tak? Boleh lari di mana pejabat SPRM tu. Dia terjun kot mana, lari kot mana, dalam polis duk ramai apa semua, dia boleh lari, hilang dia seorang tuan-tuan. Jadi macam-macam kita dengar percakapan, perbincangan. Ni kata mesti ada orang dalam juga ni yang begitulah, kita pun wallahu alam tak tahu tuan-tuan. Tapi ialah orang macam tu tuan-tuan, duit berlambak. Dia tipu orang bukan sikit, juta-juta lah. Hidup dia tu Masya Allah. Hidup tu orang panggil apa, kaya tahap dewa katanya. Tapi hasil daripada menipu orang. Hasil daripada menipu orang. Ini adalah perangai-perangai yang Allah Ta'ala sebut golongan yang bakal mendapat kemurkaan daripada Allah.
Apa yang mereka makan, apa yang mereka nikmati itu yang disebut tadi akan menjadi sebab untuk mereka itu diazab di dalam neraka. Na'udzubillah. Moga-moga kalau mereka bertaubatlah, orang yang buat kerja-kerja yang tak betul ni bertaubat sebelum mati, moga-moga mereka akan mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi kata Allah Taala tadi, mereka ini membeli kesesatan dengan menjual kebenaran dan juga membeli azab dengan menjual keampunan. Lalu Allah Taala menempelak, fama asbarahum 'alan nar. Oh, ajaibnya kata Allah, sungguh ajaib, mereka ini adalah golongan yang sanggup menanggung seksa api neraka itu. Oh, ajaib sungguh mereka ni. Sebab apa ajaib? Mereka ni orang yang sanggup menanggung azab neraka yang pedih. Dalam keadaan mereka tahu apa yang mereka buat itu adalah perkara yang salah, perkara yang mungkar, maka ini adalah orang yang sebenarnya dia ni berani ataupun sanggup menanggung seksa api neraka. Sedangkan azab neraka itu adalah azab yang tidak tertanggung oleh manusia. Kita habiskan satu ayat lagi. Zalika bi anna Allah nazal kitaba bil haqq. Kata Allah, yang demikian itu, yakni segala balasan buruk itu yang diberi amaran oleh Allah tadi adalah dengan sebab Allah telah menurunkan kitab dengan mengandungi kebenaran. Ya, Allah Ta'ala dah turunkan Al-Quran yang mengandungi kebenaran. Telah diturunkan Taurat, diturunkan Injil, kemudian diturunkan Al-Quran yang mengandungi kebenaran, tetapi mereka berselisih padanya. Yakni orang-orang Yahudi berselisih di sesama mereka tentang kandungan Taurat. Orang-orang Kristian pun berselisih sesama mereka tentang kandungan Injil. Ya, mereka berselisih, tapi kita umat Islam alhamdulillah tidak berlaku begitu. Allah Taala pelihara Al-Quran. Alhamdulillah. Ya, mereka berselisih. Dan kata Allah, dan sesungguhnya orang-orang yang berselisih mengenai kebenaran Alkitab itu sebenarnya mereka adalah dalam keadaan berpecah belah yang jauh, yakni dari mendapat petunjuk hidayah Allah. Dia orang ni oleh kerana mereka ini berselisih pada kebenaran ataupun pada kandungan kitab-kitab Allah, setengah ni kata, bahkan tentang Al-Quran sendiri pun ada setengah mereka kata Al-Quran itu adalah benar, kitab suci daripada Allah. Sebagainya kata, ni orang Yahudi lah, orang Ahlul Kitab menyatakan Al-Quran itu bukan daripada Allah, bahkan rekaan daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka duk berselisih. Maka orang-orang yang berselisih tentang kebenaran Al-Quran itu adalah sebenarnya mereka ini adalah golongan yang jauh daripada petunjuk yang benar yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah ayat yang sempat kita bincangnya pada malam ini, yang antara lain menceritakan tentang kekejian, sifat yang keji yang ada pada orang-orang Yahudi. Oleh sebab itulah tuan-tuan, pada mutaakhir ini pun kita pun heran, ada beberapa negara umat Islam yang sudah begitu lunak membuat membuat perdamaian, persepakatan dengan orang-orang Yahudi, sehingga dinamakan sepakatan mereka itu sebagai disebut apa? Perjanjian Abraham lah. Perjanjian Abraham merujuk kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Kononnya Nabi Ibrahim ini adalah bapa kepada 3 agama. Agama Yahudi, agama Nasrani, Kristian, dan juga agama Islam. Ya, maka dikata dinamakan perjanjian itu sebagai perjanjian Abraham. Sedangkan di dalam Al-Quran Allah Taala menyatakan ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyya walakin kana musliman walakin kana hanifan musliman. Ya, disebut bahawa tidaklah Nabi Ibrahim itu seorang Yahudi dan tidaklah seorang Nasrani, tetapi dia adalah seorang yang hanifan muslimah, seorang yang suci
bersih daripada perkataan mereka itu, dan juga dia adalah seorang yang muslim yang benar-benar berserah diri, seorang muslim yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Taala juga menegaskan innad-din 'indallahil Islam. Jadi kita ni jangan terpengaruh pula dengan kata-kata orang Yahudi hari ini dan seumpamanya. Sebenarnya mereka ini sentiasa merancang untuk menghancurkan Islam dan umat Islam. Walan tarda 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Itu adalah perkara yang kita juga kena ambil ingatlah apabila kita bercakap tentang kita kata keburukan sifat yang ada pada orang-orang Yahudi alaihim la'natullah. Wallahu a'lam bis-shawab. Jadi setakat itu dulu untuk malam ni. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an jami'il mu'minina wal mu'minati wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna mimma yanfa'una wanfa'na mimma 'allamtana. Allahumma zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma dabbirna fa inna la nuhsinu tadbir. Allahumma adfa' wakshif 'anna al-bala' wal waba' wal fahsha ما لا يدفعه ولا يكشف أحد غيرك. اللهم اتمم بالخير. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا والشر الآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. Kita tangguhkan dengan doa kafaratul majlis dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Aqulu lakum qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.